Kita nak sambung kelas kita sesi yang kedua. Ya. Ayat kita hari ni tuan. Ya. Wa wassaynal insana. Wa wassaynal insana biwalidayhi husna wa wassaynal insana biwalidayhi husna. Baik. Baik tuan. Ya, ni ayat kita pada pagi ni. Betul? Baik. Fokuskan kepada wassayna. Ya, wassayna. Wa kita dah habis syarah tadi. Selesai. Wassayna. Apa terjemahan wassayna? Wassayna terjemahannya kami. Ya, kami telah wajibkan. Ya. Kami telah wasiatkan ataupun kami telah wajibkan tuan-tuan. Ya. Tengok pada kalimah wassayna sahaja dulu. Yang lain jangan pandang. Wassayna, kami telah wajibkan. Isim ke, fa'il ke, haraf. Jawab yang saya tanya sahaja dulu. Yang saya belum tanya, jangan dijawab tuan. Walaupun tuan-tuan tahu, saya akan tanya soalan tu juga lepas tu. Tu adab je. Ya, adab dengan saya tuan. Ya, adab dengan sahabat-sahabat kita. Jangan jawab benda yang saya tak tanya lagi. Penting tu. Wassayna, kami telah wajibkan isim ke, fa'il ke, haraf. Ahsantu. Ya. Ahsantu. Tuan-tuan kata dia adalah kalimah fa'il. Boleh? Baik. Kemudian, kan, tuan-tuan tahu fa'il ni ada 3. Kita ada fa'il madhi, fa'il mudhari', fa'il amar. Jadi wassayna, kami telah wajibkan ini, dia fa'il madhi ke, mudhari' ke, amar. Tulis dekat ruangan komen. Kita pergi satu-satu tuan. One by one. Kan? Wahidun wa wahidin. Satu demi satu. Ya? Ahsantu. Ya? Ahsantu. Jadi wassayna ini dia adalah kalimah fa'il madhi. Ya, fa'il apa tuan? Fa'il madhi. Madhi. Baik. Wassayna. Kan? Wassayna. Nah. Tuan-tuan kata dia fa'il madhi. Apa tanda dia fa'il madhi tuan-tuan? Tulis dekat ruangan komen. Tuan-tuan kata dia fa'il madhi. Apa pula bukti yang tuan-tuan kata wassayna ni fa'il madhi? Pandai sangat kata fa'il madhi. Ya, apa bukti yang tuan-tuan mengatakan wassayna ini adalah fa'il madhi? Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen. Subhanallah. Ya. Ahsantum. Ahsantum. Sebab tu saya kata tuan-tuan dah pandai. Ahsantum. Kerana ada telah. Sebab ada telah lah Ustaz. Kan? Puan Maimunah Saleh. Ya. Dia kata jawapan dia sebab hujung ada kalimah na. Saya tak ajar apa-apa. Melainkan fa'il madhi yang saya ajar cara nak tahu adalah tengok terjemahan. Ada telah, confirm fa'il madhi. Tak ada telah, confirm fa'il mudhari'. Boleh? Jadi terjemahan kita hari ini ada telah ke tak ada telah? Ada telah. Boleh? Ini pasal. Tuan? Keluar iklan dekat saya punya apa? Isi kan? Baik.
Sebab apa kita kata wasaina ini adalah kalimah fi'il madhi? Sebab ada telah. Itu sahaja tanda yang saya ajar pada tuan. Saya tak ajar yang lain-lain. Baik, soalan saya lagi. Tuan. Setiap kali jumpa fi'il, apa yang kita nak kena buat? Kan? Apabila jumpa fi'il, apa yang kita nak kena buat? Tulis dekat ruangan komen. Tuan. Apa benda yang kita nak kena buat apabila jumpa fi'il? Tulis dekat ruangan komen. Ya? Tulis dekat ruangan komen, tuan-tuan, apa benda yang kita nak kena buat setiap kali jumpa fi'il. Ya? Saya dah ajar pada tuan-tuan. Kan? Saya dah sebut dah pada tuan-tuan. Ada satu slogan yang tuan-tuan dah tulis. Kalau boleh, tulis balik slogan tu. Ya? Tulis balik slogan tu. Sebab dalam slogan itulah jawapan yang lengkap apabila saya tanya setiap kali jumpa fi'il apa nak kena buat. Tulis tuan-tuan, tulis. Ya? Tak penat pun kalau tuan-tuan type. Saya boleh tunggu, tak ada masalah. Puan Marsila Raili, cari fa'il pelaku. Jawapan tu salah, tak tepat. Puan Muhammad Yusof, cari fa'il. Habis tu maf'ul, nak biarkan. Jawapan tak tepat. Puan Aisyah C, wajib cari fa'il. Habis tu maf'ul buat macam mana? Ya? Kan? Puan Nurini Ahmad, cari fa'il, cari maf'ul. Bolehlah. Ya? Puan Rohana Yusof, jawapan tak betul. Puan Suryani Wildani, jawapan yang betul-betul yang ikut kaedah yang saya bagikan. Itulah wajib cari fa'il kemudian cari maf'ul kalau ada. Baik. Sekarang ni tuan. Bermakna apabila kita jumpa fa'il, maka tugas kita ialah kita nak kena cari fa'il, kemudian kita nak kena cari maf'ul. Baik. Kita nak cari fa'il dulu. Tuan-tuan. Fa'il dulu. Baik. Wasaina. Fokus dekat wasaina. Siapakah fa'il kita, tuan-tuan? Siapakah yang telah mewajibkan, tuan? Kan? Siapa orang yang mewajibkan? Siapa pelaku? Siapa fa'il, tuan-tuan? Tulis dekat ruangan komen. Tuan-tuan. Kan? Wasaina, kami telah wajibkan. Ya, wasaina tu fa'il kita. Soalan saya, siapa fa'il? Kan? Sebab fa'il ni wajib cari, tuan. Kan? Fa'il ni dia wajib cari. Bermakna dia wajib ada. Sekarang ni, siapa fa'il kita dalam ayat pada pagi ni, tuan? Dan kami telah wajibkan. Siapa, tuan? Ya? Ramai yang jawab Allah. Kan? Ramai yang jawab Allah. Allah. Tengok saya balik. Yang jawab Allah itu, ayat kita hari ni, wa wassaynal insana biwalidayhi husna. Saya tanya balik, ada tak tuan-tuan nampak kalimah Allah dalam? Ada tak tuan-tuan nampak kalimah Allah dalam ayat kita hari ni? Yang jawab Allah ni kan? Ada nampak tak kalimah Allah? Wa wassaynal insana biwalidayhi husna. Saya nak tanya dulu, jawab soalan saya yang ini. Ada ke tak ada kalimah Allah dalam ayat kita hari ini? Yang tuan-tuan jawab Allah sebab tadi memang kita dah cerita dah. Sebab tu tuan-tuan kata Allah.
Sekarang ni kita nak jawab ikut kaedah nahu kita, kaedah yang kita belajar tuan-tuan. Ya, tak ada pun kalimah Allah. Tak ada pun kalimah Allah. Dah, macam mana boleh kata Allah pula? Ya, kita dah belajar tuan-tuan. Apabila kita sebut fa'il ini, fa'il ni dia ada dua keadaan. Betul? Ya. Apabila kita kata fa'il ini dia terbahagi pada dua. Dia wajib ada. Tak boleh tak ada tuan-tuan. Ya. Fa'il keadaan yang pertama iaitulah fa'ilnya disebut. Tengok saya dulu tuan. Ni ulangan kita ni. Ya, kalaulah fa'ilnya disebut, maka sebutlah. Baca dengan baris depan. Kita dah belajar fa'il wajib baris depan. Kan? Contoh, Ali makan nasi. Mana fa'il kita? Ali disebut ke tak disebut? Sebutlah. Disebut. Kalau disebut, sebutlah. Maka baca baris depan. Ali you makan nasi. Keadaan yang kedua ada masa-masanya tuan-tuan fa'il kita ni tak disebut. Ya. Ada masa-masanya tuan-tuan fa'il kita tak disebut. Jadi yang kita dah belajar pada minggu lepas. Ya. Fa'il kita kalau tak disebut, adakah menandakan fa'il itu tak ada? Tak, salah. Fa'il wajib ada. Kalaulah tak disebut, maka jawapan dia, fa'il kita ialah ganti nama yang ada dalam kalimah fa'il. Ya. Ganti nama yang ada dalam kalimah fa'il. Tulis dekat ruangan komen. Ingat lagi ke tak ingat? Ingat lagi ke tak ingat tuan-tuan? Tulis dekat ruangan komen. Ingat lagi ke tak ingat? Ya. Jadi fa'il hari ini ada dua keadaan. Ya, sama ada disebut ataupun tak disebut. Kalau disebut, sebutlah. Baca dengan baris depan. Kalau tak disebut, maka waktu itu mana fa'il kita? Fa'il kita ialah ganti nama yang tersembunyi dalam kalimah fa'il. Ahsantu. Ya. Maka saya nak tanya tuan. Ya. Maka kalau ikut fa'il kita hari ini disebut ke tak disebut? Tak disebut tuan-tuan. Ya. Tak disebut. Kalaulah fa'il kita tak disebut, maka manakah fa'il kita pada pagi? Siapa fa'il kita pada pagi ni tuan? Ya. Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen. Ya. Fa'il kita hari ni tak disebut ni. Kalau tak disebut, maka kena tengok ganti nama yang tersembunyi dalam kalimah fa'il. Ya, wassaina, kami telah wajibkan. Jadi manakah fa'il kita pada pagi ini? Tulis dekat ruangan komen. Ahsantum. Siapa fa'il kita tuan? Siapa fa'il kita? Fa'il kita adalah kami. Kami ataupun apa dia? Dalam bahasa Arab, kami kita sebut sebagai nahnu kan? Nahnu. Kerana kan fa'il kita tak disebut, maka siapa fa'il kita? Nahnu ataupun kami yang tersembunyi dalam kalimah fa'il kita tuan. Baik, tengok saya lagi tuan. Barulah saya boleh tanya, siapa dia kami tu? Barulah saya boleh tanya dan barulah tuan-tuan boleh jawab. Itu cara apabila kita berlatih nak cari fa'il yang tak disebut ni tuan-tuan. Ya, kita kena ikut dulu kaedah. Sebut dulu apa yang kita nampak. Yang tak nampak jangan sebut. Sekarang ni baru saya tanya, siapa dia kami tu? Siapa dia kami yang telah wajibkan itu? Ahsantum. Siapa dia tuan? Ya, barulah kita boleh kata kami itu adalah Allah.
Yang saya tarik kan. Barulah kita boleh kata kami itu Allah. Betul? Baik. Habis lagi. Saya nak tanya lagi tuan. Saya nak tanya lagi tuan. Tengok saya. Tengok saya. Baik. Kita dah kenal kalimah Allah kan. Tuan-tuan dah pernah belajar di awal kelas kita dulu Allah, Allah kan. Dia adalah kalimah isim. Ya. Bila isim pindah ke tak pindah? Pindah. Bila pindah kena cari jantina. Jantinanya muzakkar. Ya, jantina kalimah Allah ini muzakkar. Jumlahnya mufrad. Sebab apa? Terjemahannya tidak berganda tuan. Boleh? Jadi kalimah Allah ini ya jumlahnya mufrad kerana terjemahannya tidak berganda. Bahkan Allah itu, zat Allah itu sendiri esa, tunggal, tak ada yang kedua, tak ada yang ketiga. Tetapi kenapa Allah guna kami? Sedangkan Allah tu satu tuan. Tulis dekat ruangan komen. Tulislah apa pun jawapan yang terlintas dekat pemikiran tuan-tuan. Yang penting jangan melencong. Itu je. Dah kalau Allah itu esa tuan-tuan, dari segi zat pun Allah Ta'ala memang tunggal, dari segi kaedah bahasa Arab pun memang kalimah Allah itu jumlahnya mufrad. Mufrad. Tetapi dah kenapa Allah guna kami? Kami. Tulis dekat ruangan komen lagi tuan. Kenapa? Kenapa? Mungkin tuan-tuan pernah belajar kan? Kenapa Allah guna kami? Kami ni. Tulis dekat ruangan komen. Ya? Tulis dekat ruangan komen. Kan? Tulis dekat ruangan komen. Kenapa Allah guna kami sedangkan Allah Ta'ala tu esa, tunggal. Zatnya pun tunggal tuan-tuan. Dan kalimah tu sendiri jumlahnya mufrad. Tapi kenapa Allah guna kami? Kami. Tulis dekat ruangan komen. Ya? Kami itu adalah Allah. Ya. Kenapa Allah guna kami? Tulis jawapan dekat ruangan komen tuan-tuan. Mana tak ada jawapan lagi? Ya? Tulislah apa jawapan yang terlintas. Kenapa Allah guna kami? Tulis tuan-tuan. Tulis tuan-tuan. Kan buang masa tuan-tuan. Ya. Masing-masing tunggu siapa hantar dulu, siapa hantar dulu ni kan. Dan tulis jawapan terus saja send. Ganti nama Allah selalu gunakan kalimah kami. Kenapa? Sebab kalimah dhamir. Ya, kenapa Allah guna kami sedangkan Allah Ta'ala tu satu. Kami ni untuk ramai. Dan ada juga ayat lain Allah gunakan ganti nama aku kan. Ud'uni astajib lakum contohnya. Berdoalah kepada aku. Tapi ada ayat lain Allah gunakan ganti nama kami. Sedangkan Allah itu satu. Kenapa tuan-tuan? Kerana kalimah kebal. Bukan. Tuan Abdul Rahman Allah dan malaikatnya. Puan Suryani Allah dan zat-zatnya. Ya, yang lain mana? Kali kami untuk kalimah suruhan. Baik, tengok saya tuan. Ya. Lepas ini apabila tuan-tuan jumpa ya, ayat Allah guna kami, maka tuan-tuan kena tahu kami ini dia membawa pada maksud Allah ya. Allah dan kerajaannya. Ya. Allah dan kerajaannya. Mana siapa kerajaan Allah? Kerajaan Allah lah. Boleh? Apabila Allah guna kami bermakna Allah dan kerajaannya. Boleh? Jadi lepas ni kalau kita jumpa lagi latihan macam ni tuan-tuan. Ya, ganti nama kami lagi. Kalau saya tanya siapa kami itu? Maka jawapannya ialah Allah dan kerajaannya. Kerajaan Allah termasuklah malaikat ke apa-apa lagi yang terlibat dengan kerajaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Tulis dekat ruangan komen. Boleh ke tak boleh? Ya.
Lepas ni kalau kita jumpa kami ni, maka kita faham Allah nak kata Allah dan kerajaannya yang telah mewajibkan kepada sekian orang. Boleh? Tulis dekat ruangan komen tuan-tuan. Boleh ke tak boleh? Boleh ke tak boleh? Ya. Jadi kenapa Allah guna kami? Sebab Allah nak sebut Allah dan kerajaannya. Allah dan kerajaannya. Siapa kerajaan Allah? Siapa-siapalah. Ya? Siapa-siapalah. Malaikat ke, para nabi, para rasul ke, sesuai dengan situasi lah. Kan Allah dan kerajaannya. Ahsantum. Maka dah selesai tuan-tuan. Selesai kita cari fa'il. Ya? Kita nak pergi pula maf'ul. Maf'ul ni tuan-tuan, ya, kalau ada kan. Ya. Jadi soalan saya tuan, wa wassaynal insana biwalidayhi husna. Maf'ul kita hari ni ada ke tak ada? Disebut ke tak disebut? Tulis dekat ruangan komen. Ya. Tulis dekat ruangan komen. Kita nak cari maf'ul ni. Maf'ul ni pula dia ni tak wajib ada. Kalau ada lah. So soalan saya tuan-tuan, maf'ul hari ni ayat kita maf'ul ini ada ke tak ada? Disebut ke tak disebut? Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen. Ya. Maf'ul kita hari ni disebut ke tak disebut? Ya. Ahsantum. Ya, jawapannya maf'ul kita disebut tuan-tuan. Kalau tuan-tuan kata maf'ul kita ada dan disebut, maka manakah maf'ul kita? Siapa yang kena diwajibkan? Tulis dekat ruangan komen. Ya? Tulis dekat ruangan komen. Ya? Tulis dekat ruangan komen. Kan? Tuan-tuan kata maf'ul kita disebut. Disebut kan? Mana maf'ul kita? Tulis dekat ruangan komen. Siapa yang kena diwajibkan untuk berbuat baik pada ibu bapa ni? Kan? Yang jawab ibu bapa, takkanlah ibu bapa diwajibkan berbuat baik pada ibu bapa. Kan? Allah wajibkan siapa untuk berbuat baik pada ibu bapa ni? Ya, ahsantum. Jawapannya manusia. Ya, manusia ataupun insan. Kan? Ya. Jawapan dia siapa yang kena diwajibkan ini? Allah wajibkan siapa untuk buat baik? Allah wajibkan manusia ataupun insan. Ya. Insan lah, insan. Manusia, Allah Ta'ala wajibkan manusia berbuat baik pada ibu ayah dia. Boleh? Ya, dan kalau kita dah belajar, maf'ul wajib berbaris apa tuan-tuan? Maf'ul wajib berbaris atas. Sebab itulah ayat kita hari ini, al-insan dibaca dengan al-insanah. Sebab apa? Sebab dia adalah maf'ul. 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 Boleh? Jadi Allah wajibkan siapa untuk berbuat baik pada ibu ayah? Allah wajibkan manusia. Manusia tuan-tuan. Boleh? Tulis dekat ruangan komen. Nampak ke tak nampak setakat ni? Kan? Yang jawab ibu bapa tadi, ada yang jawab lidaihi pun ada. Takkan Allah wajibkan ibu bapa buat baik pada ibu bapa? Kan? Allah wajibkan manusia. Allah wajibkan insan. Insan. Tuan-tuan tengok baris atas dah tu. Kita dah belajar maf'ul wajib baris atas. Okey. Ahsantum. Ahsantum. Baru nampak. Tak apa. Yang penting nampak. Ya. Ahsantum. Baik. Tengok saya tuan. Jadi tuan-tuan. Ya. Semua kata nampak. Tengok saya. Jadi Allah sebut dalam ayat kita hari ni, wa wassaynal insana biwalidayhi husna.
Dan kami telah wajibkan manusia berbuat baik terhadap kedua ibu bapanya. Kenapa Allah guna al-insan? Tengok saya. Sepatutnya Allah guna al-abna. Ya. Sebaik, kalau ikut selogiknya, Allah guna al-abna. Abna ni apa? Anak-anak. Anak-anak. Dan kami telah wajibkan anak-anak buat baik pada ibu ayah. Kan? Tapi Allah tak guna al-abna tuan. Allah guna al-insan. Al-insan. Baik, tengok saya. Ini di antara kehebatan Al-Quran, tuan-tuan. Ya. Kenapa Allah guna al-insan? Kenapa Allah wajibkan manusia buat baik pada ibu ayah? Kenapa Allah tak wajibkan anak-anak? Jawapan dia kerana ya, Allah nak bagi tahu semua manusia wajib berbuat baik kepada semua manusia yang bergelar ibu ayah. Boleh? Perintah ini bukan nak suruh kita buat baik pada ibu ayah kita saja. Perintah ini Allah nak tunjukkan, ya, buat baik kepada semua manusia yang bergelar ibu ayah. Boleh? Jadi tuan-tuan, ya, ibu ayah, ibu bapa ni, dia adalah golongan yang istimewa tuan-tuan. Sebab Allah wajibkan semua manusia buat muliakan dia. Tak, kami pun ibu bapa juga. Ya, bermakna kita termasuk di kalangan orang yang Allah wajibkan manusia muliakan kita. Dan kita pun kena muliakan orang yang bergelar ibu ayah. Boleh? Kita kena berbuat baik kepada semua manusia yang bergelar ibu bapa, tuan. Ibu ayah kita sementara lagi lah. Memang kita wajib buat baik. Dengan ibu ayah orang lain pun yang bergelar ibu bapa pun kita kena berbaik dengan dia, tuan. Muliakan dia, tuan. Maka sebab itu Allah guna kami wajibkan kepada manusia-manusia. Kalaulah Allah kata kami wajibkan kepada anak-anak buat baik pada ibu ayah, bermakna perintah wajib itu hanya pada ibu ayah kita saja. Atuk nenek kita tak payahlah. Pak mentua, mak mentua kita tak payahlah, tuan. Pak saudara, mak saudara kita, pak menakan, mak menakan kita tak payahlah macam tu. Boleh? Maka hikmah kenapa Allah guna al-insan, supaya manusia ni dia muliakan, dia buat baik kepada semua manusia yang bergelar ibu bapa. Yang kedua, nak menunjuk betapa tingginya martabat ibu bapa, tuan. Tingginya martabat insan yang bergelar ibu bapa. Tulis dekat ruangan komen. Faham ke tak faham? Ya? Faham ke tak faham? Kan? Kita baca-baca, kadang-kadang kita baca biasa je. Rupanya ya, hebat ayat Quran, tuan. Sepatah ini rupanya ya, dia membawa impact, membawa kesan kepada seluruh peradaban manusia, tuan. Ahsantu. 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 Terbaik. Ya? Terbaik. Terbaik. Semua kata faham. Okey, kita ada setengah jam yang terakhir ni. Seperti yang saya janjikan, tuan-tuan, saya akan sharekan pada tuan-tuan, ya, bacaan doa untuk kedua ibu ayah. Boleh? Baik. Jadi, ya, bacaan doa untuk ibu bapa ni, kan, bacaan doa ibu bapa ni, tuan, kalau tuan-tuan perasan, ya, ada dua versi biasa ni.